kalau saya buat sesuatu, saya nak pergi sejauh mungkin. Saya nak buat the best of the best. Sebab kalau saya nak buat sesuatu, saya kena buat yang terbaik. Sebab saya keluar bertanding untuk mereka, bukan untuk saya. Sebab kat belakang, bukan nama saya tapi nama Malaysia. So mereka untuk saya, saya pergi keluar untuk rakyat Malaysia. Nanti masa SEA Games, saya nak tengok semua stadium semua full. Dengan semua, kalau boleh dengan harimau ni semua datang.